Sekarang saya bersama dengan Puan Ruzita binti Yaakob, penolong kanan pentadbiran untuk Sekolah Menengah Kebangsaan Tan Sri Muhammad Rahmat. Baiklah Puan, saya ada beberapa untuk soalan untuk Puan. Ya. Apakah pandangan Puan terhadap keputusan SPM tahun 2022? Okay, pada Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, pada pandangan saya, keputusan SPM tahun 2022, sekolah kita meningkat sebanyak 3% sehingga menjadi mendapat 89.44% dan lebih baik daripada tahun lepas. Baik Puan, untuk soalan kedua, apakah pula harapan Puan kepada calon SPM 2023? Harapan saya untuk tahun 2023, pelajar mestilah mendapat keputusan yang lebih baik daripada melepasi 90% dengan GPS kurang daripada 4.9 di bawah syarat LMS sekolah. Okey, terima kasih. Sekarang saya bersama dengan Cikgu Aswahani, Ketua Panitia Bahasa Melayu bagi Sekolah Menengah Kebangsaan Tan Sri Muhammad Rahmat. Baik Cikgu, apakah pandangan Cikgu terhadap keputusan SPM bagi Bahasa Melayu tahun 2022? Alhamdulillah, cikgu rasa sangat gembira dan rasa sangat bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Keputusan Bahasa Melayu pada tahun 2022 meningkat. Jadi pada kesempatan ini, cikgu nak mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua guru Bahasa Melayu yang bertukus lumus mengajar dan mendidik anak-anak TASMO tanpa kenal arti lelah. Okey cikgu, untuk soalan kedua, apakah pula harapan cikgu kepada calon SPM 2023? Baik, semoga calon-calon bagi SPM 2023 memperoleh keputusan yang cemerlang dalam SPM. Okay, cikgu harap anak-anak TASMO bersungguh-sungguh jawab soalan SPM. Anak-anak menyeluk perkasam, biar sampai ke pangkalan, insyaAllah. Okay, terima kasih cikgu. Okay. Sekarang saya bersama dengan Cikgu Farahana, Ketua Panitia Sejarah. Baik cikgu, apakah pandangan cikgu terhadap keputusan SPM bagi sejarah tahun 2022? Alhamdulillah, keputusan SPM 2022 sangat membanggakan cikgu kerana ramai pelajar yang mendapat keputusan yang cemerlang dan ramai pelajar yang lulus mata pelajaran sejarah. Dan cikgu rasa sangat gembira dengan anak-anak TASMO. Selain pada itu, cikgu juga nak mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua guru-guru sejarah di atas komitmen yang diberikan sepanjang mengajar anak-anak TASMO sehingga mereka berjaya mendapat keputusan yang cemerlang. Okey cikgu, so, untuk soalan kedua, apakah pula harapan cikgu kepada calon SPM 2023? Okey, harapan cikgu untuk pelajar tahun 2023 dengan berbekalkan semangat yang kental dan program yang juga akan diadakan di sekolah, pelajar pasti mencapai objektif masing-masing ibarat genggam bara api sampai jadi arang. Pelajar juga perlu sedar bahawa untuk mendapatkan kejayaan tidak semudah yang disangka. Setiap perkara pasti akan mempunyai halangan dan rintangan yang perlu ditemui tempuh sebelum kita sampai ke peringkat yang diingini. Itu sahaja daripada cikgu. Baik cikgu, sekian terima kasih. Di sebelah saya adalah ialah salah seorang pelajar cemerlang TASMO, iaitu N. Raji dengan markah 6A plus 3A. Betul? Dan bersama saya juga ibunya. Okay. Sekarang saya ada soalan kepada N. Raji.
Apakah perasaan awak semasa, dan ada tak sedikit tips lah untuk pelajar-pelajar yang akan menduduki SPM pada tahun 2023? Of course lah, saya rasa gembira dapat markah perfect score kan. So kalau nak bagi tips, buat kerja rumah, buat latihan sendiri, lepas tu hormat cikgu, tu yang penting. Dapat berkat diorang tu yang penting lah, nak score exam semua ni. Okay, untuk soalan kedua, apakah perasaan dan kenangan awak semasa berada di sekolah ini untuk sepanjang daripada form 1 sampai ke form 5? Kalau nak cakap pasal kenangan, bagi saya personally, saya ada perform kat pentas time Hari Guru dengan pasal Muta Pongga semua tu, bagi saya memang kenangan tak boleh dilupakan lah. Sekarang soalan untuk ibunya pula. Apakah perasaan Puan setelah mengetahui anak Puan telah mendapat keputusan yang bagus dan cemerlang? Saya banyak happy pasal banyak saya happy, check up pun tak boleh. Banyak-banyak saya sudah happy. Cucu.